Kan, buku Bacalah Anakku dijemput Dian Halina binti Muhammad Hamid. Dian Halina berusia 5 tahun. Safari moonlight, we dance for hours in the same tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami akan menyampaikan dua buah lagu Nabi Yunus dan One Little Finger. Dijemput adik Dian Halina binti Muhammad Hamid.